Boschen. Boschen. Accurate. Accurate. Angular. Angular. Argue. Argue. Auger. Auger. Authy. Authy. Avalanche. Avalanche. Evas. Evas. Evet. Evet. Aware. Aware. Hazard. Hazard. Bachelor. Bachelor. Badger. Badger. Baffle. Baffle. Belly. Belly. Banquet. Banquet. Par. Par. Parparian. Parparian. Paba. Baba. Park. Park. Buried. Buried. Bed. Bed. Bear. Bear. Before. Before. Bicycle. Bicycle. Beer. Beer. Bigoted. Bigoted. Binocular. Binoculars. Bad. Bad. Bath. Path. Visa. Visa. Blitz. Blitz. Black. Black. Bomb. Bomb. Booth. Booth. Boulevard. Boulevard. Breath. Breath. Breathe. Breathe. Brochure. Brochure. Bugle. Bugle. Bumpkin. Bumpkin. Boy. Boy. Berry. Berry. Bedden. Bedden. Bust. Bust. एंड ऑफ पार्ट टू हाज़र होते हैं अगले पार्ट के साथ. व्यूअर्स वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिए. शुक्रिया.